Sok. Jut, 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 jut. Salah dah bun. Duduknya di belakang. Sini duduknya. Jut, jut, jut. Jut, jut, jut. Jut, jut, jut. Sini, ke sini. Lewat sini. Lewat sini. Jangan, jangan ke situ, nanti ketabrak. Sok main lagi. Ih, tabung mah. Was. Davi. Gak bisa, Davi. Hey, hey. Was. Awas, itu mbak lagi. Cok. Up. Iya. Yeah. Jut, jut, sok jut, jut. Pegangan tangannya. Pegangan. Sini, sok. Wuyu, mau kemana? Gak boleh. Tok main aja. Nah, main aja. Tok masuk. Sok main lagi, gak apa-apa sendiri aja, dapung. Main lagi, sini sini beli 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 wah tabung ih si tabung mah hey tapi dada tidak bah dada bah tapi dada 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 Davin da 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 bye hey no da Davi. Davi. Sini sini. Main sana lagi. Main sana lagi. Itu main sana lagi, hey, Davi. Tuh. Sana sana main sana. Jom. Sana main lagi. Mam. Aduh jangan diinjek sakit. Jangan jangan hei hei. Main itu lagi yuk. Yuk. Ayo.
lewat sini. Ngeng. Salah itu. Hei, Jut. Kok malah turun? Jut. Sini main. Mau ikut-ikutan kamu. Jangan. Nanti jatuh, wey. Iya. Sana sama mama tuh. Yuk. Iya. Woi. Dadah. Gak bisa gitu mainnya. Naik tadi ya, tanjut-tanjutan. Itu naik sama, ayo sini, yuk sama ibu. Op. Kamu naik sini. Jalan atas. Jadi serodotkan. Hei, sini. Wah. Kadia nanggrek. Wah, sini. Terus. Nyeradat. Awas nyeradat. Serodot. Enggak boleh gitu, gini. Sasat. Sini. Iya. Ada kucing deh. Dabi.